Buat tangga. Ke sini, ke sini. Oh shit. Banyak orang lagi. Aku blind. Ciao, ciao. Oh fuck. Dia flash. Okay, nice one. Nice one lah, sial. What the fuck. Aku tak masuk dia. Aku tengah lawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang bertemu pelajar baru ke Universiti Teknologi Barat dan Perpustakaan Dr. Abdul Razak di Sisi. Okey, hari ini saya cerita tentang perpustakaan juga. Aku mati esok, kita juga akan melihat kepada tiga segmen. Perkenalan, kemudahan dan juga perkhidmatan. Sebagai perkenalan, kita telah dirasmikan oleh yang amat berhormat Tun Haji Abdul Razak bin Hussein, iaitu Perdana Menteri Malaysia yang kedua pada 29 Julai 1972. Sehingga kini, kita mempunyai 38 buah perpustakaan UITM di seluruh Malaysia. Bayangkan, 5 lokasi perpustakaan ini adalah UITM Shah Alam. Antara perpustakaan berada di UITM Shah Alam adalah Perpustakaan Tun Abdul Razak Utama yang terletak bersebelahan bangunan Menara Sultan Abdul Aziz Shah. Perpustakaan yang seterusnya adalah Perpustakaan Undang-Undang, Perpustakaan Kejuruteraan, Perpustakaan Sains dan Teknologi dan juga Perpustakaan Alam Dunia. Untuk segmen seterusnya, kita ke koleksi yang ada di setiap perpustakaan. Titikan utama antara koleksi bahan yang ada adalah berikut: Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media, Fakulti Sains Gunaan, Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka, Fakulti Muzik, Akademi Pengajian Islam Contemporary. Manakala di titikan undang-undang pula, koleksi yang merangkumi Fakulti Undang-Undang, Fakulti Perusahaan Perniagaan untuk Pasca Siswa Zab, Arsyad Ayub Graduate Business School, Malaysian Academy of SME and Entrepreneurship Development, Malaysian Institute of Transport dan juga Akademi Pengajian Bahasa. Untuk di titikan kejuruteraan, koleksi ini meliputi Fakulti Kejuruteraan Kimia, Fakulti Kejuruteraan Mekanikal, Fakulti Kejuruteraan Elektrik dan juga Fakulti Kejuruteraan Awam. Di titikan Sains dan Teknologi pula, koleksinya meliputi seperti Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi, Fakulti Sains Komputer dan Matematik, Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Dan yang terakhir adalah Fikar Alam Bina yang mempunyai koleksi untuk Fakulti Seni Bina, Perancangan dan Ukur. Okey, mesti ada yang tertanya-tanya. Pukul berapa perpustakaan buka ya? Memandangkan kita masih dalam pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan atau PKPP, waktu operasi perpustakaan sepanjang semester bermula ini adalah dari pukul 10 pagi sehingga 3 petang sahaja bagi hari Isnin hingga Jumaat. Pada hari Sabtu, Ahad dan juga cuti umum, perpustakaan akan ditutup. Baiklah, untuk segmen seterusnya, kita mengenali pula kemudahan yang ada di perpustakaan. Yang pertama, kita ada self-check machine dan book drop machine. Untuk apa dua mesin ini? Self-check machine dan juga book drop machine adalah sistem pinjaman dan pemulamu buku secara layan diri. Jangan risau, kemudahan ini disediakan di semua perpustakaan di UITM Shah Alam. Uish. Untuk kemudahan yang kedua adalah Smart Classroom yang terdapat di titan utama. Smart Classroom ini adalah bilik perbincangan yang dilengkapi dengan interaktif whiteboard dan juga interaktif TV. Penggunaannya hanya terhad dari hari Isnin hingga Jumaat bermula pukul 10 pagi hingga 3 petang sahaja. Kemudahan yang ketiga yang disediakan adalah bilik penulisan pendidikan atau research writing room yang terdapat di titan utama. Bilik ini disediakan secara percuma kepada warga UITM untuk tujuan penulisan, pembelajaran, pengajian dan juga penyidikan akademik sahaja. Kemudahan yang keempat yang disediakan adalah e-resources zone. Ruang khas ini merupakan terminal yang membantu pengguna mempercepatkan proses pencarian bahan rujukan elektronik seperti e-books, repository institusi, koleksi digital UITM, kertas soalan lepas atau EQPS, e-newspapers dan e-kelas kemahiran maklumat. Ini orang selalu buat ni, dokiran IT ya. Kemudahan yang kelima adalah Learning Commons. Ruang ini adalah dikategorikan sebagai zon sosial di mana kemudahan yang disediakan adalah seperti ruang penggunaan notebook, ruang perbincangan, ruang pembentangan dan juga kemudahan komputer untuk penggunaan santai.
Selain daripada itu, kita juga menyediakan 3 konsol Sony PlayStation di ruang Learning Commons ini. Menarik kan? Kemudahan yang seterusnya adalah ruang koleksi harta intelek. Ruang ini menawarkan bahan rujukan seperti koleksi kesenian Melayu, koleksi SS terhad, koleksi intelek, koleksi peribadi, koleksi haram, projek pelajar dan thesis, surat khabar, rujukan silibus, koleksi penerbit UITM dan juga laporan penyelidikan. Seterusnya, kita menawarkan bilik yang menempatkan bahan score muzik dan juga 2 unit piano digital. Penggunaan bilik ini adalah terbuka kepada semua mahasiswa UITM. Apa lagi? Kemudahan-kemudahan yang lain yang disediakan adalah ruang bacaan, ruang bacaan 24 jam, ruang baca lewa, bilik-bilik perbincangan yang dilengkapi dengan TV dan papan putih, pusat IT, auditorium, bilik seminar, galeri pita dan juga galeri Tun Abdul Razak. Okey, untuk segmen seterusnya adalah perkhidmatan perpustakaan. Semua warga di UITM adalah layak untuk membuat pinjaman bahan di perpustakaan. Tetapi, setiap kategori pengguna mempunyai kelayakan pinjaman yang berbeza. Selain daripada perkhidmatan pinjaman buku, kita juga menyediakan sistem pembekalan penerbitan atau interlibrary loan. Sekejap, interlibrary loan tu apa? Interlibrary loan tu adalah perkhidmatan pencarian artikel atau buku yang tiada dalam koleksi perpustakaan dan akan dipinjam daripada perpustakaan luar tanpa sebarang bayaran. Bagi pengguna yang ingin mendapatkan khidmat nasihat dan rujukan, kita menyediakan panduan dan bimbingan bagi mendapatkan bahan maklumat sama ada secara terbuka di meja konsultasi atau boleh diakses secara sembang bayar melalui sistem Blackjack with Librarian. Platform Sembang Sarmaya ini adalah untuk menjawab pertanyaan mengenai perkhidmatan, koleksi, pertanyaan rujukan dan lain-lain berkaitan dengan kemudahan perpustakaan. Okey, sekarang ini kita dah cerita tentang perkhidmatan digital. Tapi, macam mana kita nak guna? Macam mana nak cari bahan di perpustakaan? Macam mana nak gunakan seluruh elektronik di perpustakaan yang boleh bantu dalam menyiapkan assignment atau thesis kita? Kita ada menyediakan program pendidikan pengguna iaitu kelas kemahiran maklumat atas talian sama ada secara perseorangan ataupun berkumpulan. Macam mana nak tempah kelas kemahiran tu ya? Okey, cuma daftar masuk di link yang tertera di bawah dan kemudian masukkan nombor pelajar serta nombor IC sahaja. Kemudian pilih tarikh, masa dan juga modul latihan yang diperlukan. Senang kan? Kita ke segmen seterusnya iaitu perkhidmatan digital perpustakaan. Kita menyediakan perkhidmatan secara cashless iaitu pelaksanaan pembayaran tanpa tunai di kaunter perpustakaan melalui pilihan aplikasi wallet dan juga mesin terminal debit serta kredit. Kalau nak pinjam buku, kita menyediakan mesin pinjaman buku secara lain diri di semua perpustakaan. Kalau tak pasti macam mana nak guna, boleh bertanya pada staf yang bertugas. Untuk memudahkan lagi mengakses perkhidmatan digital perpustakaan, kita meluaskan lagi penggunaan QR Code bagi pemudah akses melalui peranti pintar. Perkhidmatan digital yang seterusnya adalah Library E-Resources iaitu platform yang menyeraikan sumber elektronik seperti pangkalan data, e-book dan e-journal langganan perpustakaan. Kita juga menawarkan penggunaan mobile apps at Vita yang boleh dimuat burun secara percuma melalui peranti iOS dan juga Android. Macam mana nak cari bahan di perpustakaan ya? Pengguna boleh mengakses laman web rasmi perpustakaan seperti yang tertera yang menyediakan pelbagai sumber maklumat perpustakaan. Bagaimanapun pula nak cari bahan fizikal di perpustakaan. Kita menyediakan sistem pencarian bahan perpustakaan secara atas talian yang diberi nama OPAC ataupun Online Public Access Catalog. Setiap pelajar telah didaftarkan secara automatik ke portal perpustakaan kita. Pengguna boleh mengakses ke My Account yang mempunyai My Profile, Item Checkout, Reserve, Find Logs, Change Password, Search History serta perkhidmatan Interlibrary Loan. Bagaimana nak akses ke My Library Account ni ? Cuma perlu masukkan nombor pelajar sebagai ID dan juga nombor IC sebagai password. Boleh lawan tu di ID. Perkhidmatan digital yang seterusnya, kita menyediakan My Knowledge Portal iaitu platform yang mengikut konsep personalization di mana pengguna boleh mendapat maklumat secara terus tentang bahan rujukan mengikut bidang masing-masing. Antara platform yang lain juga ditawarkan secara khusus adalah Plantation and Agro Local Content Hub. Ia adalah pangkalan data yang dibangunkan untuk mengumpul,
memelihara serta menjadi rujukan penting mengenai koleksi kandungan tempatan dalam bidang peladangan dan agroteknologi di Malaysia. Portal pencarian khas bahan e-book perpustakaan juga boleh diakses di portal e-book. Bagi pengguna yang ingin mengakses repository koleksi digital bahan harta internet UITM, untuk tujuan penyidikan, kami menyediakan platform UITM Institutional Repository. Bagi yang ingin membuat rujukan untuk kertas soalan peperiksaan yang lepas, anda boleh melayari EQPS atau Electronic Question Paper System. Koleksi kertas soalan boleh didapati dari tahun 2000 sehingga kini. Antara portal-portal lain yang disediakan adalah portal repository Hazanah Melayu, iaitu gerbang utama bagi sumber rujukan dan penyelidikan mengenai kajian budaya dan institusi Melayu. Kita public repository ataupun repository untuk pengguna perpustakaan memuat naik dokumen masing-masing boleh dikongsi terus dengan seluruh warga universiti bagi membudayakan masyarakat bermaklumat atau K-Society. Seterusnya, e-library guide iaitu panduan penggunaan perkhidmatan dan sumber rujukan perpustakaan yang boleh dilayari melalui YouTube. Online finding archive atau OFA adalah sistem pencarian bahan arkib secara atas talian. Portal Museum e-gallery adalah repository untuk bahan galeri universiti. Peta digital pula merupakan perkhidmatan rujukan peta secara digital yang menggunakan perisian ArcGIS dan mengandungi 5 buah negeri iaitu Perak, Melaka, Selangor, Pulau Pinang dan Kedah yang meliputi 90 daerah di Malaysia. Kita menyediakan perkhidmatan e-newspaper bagi 4 tajuk surat khabar tempatan yang dipaparkan secara elektronik menggunakan terminal komputer yang disediakan di perpustakaan. Baiklah, sesi yang pertama kita sudah pun selesai. Diharapkan semua pendengar mendapat manfaat dari apa yang telah saya sampaikan. Kalau nak tahu lebih lanjut mengenai perkhidmatan di perpustakaan, sila layari ke ektm.uitm.edu.my dan anda boleh menempah terus untuk sesi kelas kemahiran maklumat. Jumpa lagi. Okey, jadi saya boleh mulakan kelas semua dah ada? Ada. Sudah ada sebab saya tadi saya nampak video tadi sebenarnya bagus untuk you all dengar sebab you all boleh dapat tahu apa sebenarnya perkhidmatan yang ditawarkan oleh perpustakaan. Jadi sebelum saya mulakan tu you all dah nampak dah lah. Sebenarnya kita banyak kemudahan yang kita sediakan lah. Okey, jadi saya mulakanlah kelas pada pagi ini. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Pada semua pelajar, diharapkan semua dalam keadaan yang sihat dan saya ucapkan terima kasih lah pada Dr. Marina dan pada semualah sebab dapat bersama-sama lah dengan dengan kami pada pagi ini. Jadi sebelum saya mulakan kelas kemahiran maklumat, saya perkenalkan diri saya dululah. Mungkin ada yang tak kenal lagi kan. Okay, saya Puan Nur Hafizah binti Mat Hanafiah. Saya merupakan pustakawan kanan di Pitar Sains dan Teknologi, di mana Pitar Sains dan Teknologi ini adalah satu pustakaan fakulti antara pustakaan fakulti yang di antaranya ada pustakaan yang pihak kami tawarkan kepada pelajar fakulti yang khususlah di mana koleksi-koleksi berkaitan dalam bidang fakulti yang contohnya fakulti FSKM, FSR dan juga FSPP. Itu adalah antara koleksi yang berada di Pitar Sains dan Teknologi lah. Jadi saya rasa semua dah biasa kan dengan apa dengan pustakaan ni sebab you all pun dah semester 5 eh. Aku naik level lambat sel. Dah semester 5. Jadi dah pernah datang library lah kan sebelum ni, sebelum berlakunya ODL ni. Pernah jejak. Tak pernah. Ada yang tak pernah, ada yang pernah tak tu. Yang pernah tu dia pernah pinjam buku lah betul. Aizat pernah. Okey. Ikbal tu pernah tak? Dia cakap kawan dia pernah. Dia sekali lah tu geng kan. Okey. Study bilik. Tak apalah, boleh je. Tapi kat pustakaan ni kalau macam kita tak pinjam kat situ, kita ada banyak buku dalam pustakaan. Jadi kalau tak pinjam tu rugi sikit lah sebab kita beli pun based on program yang ditawarkan lah di pustakaan. Tapi tak apa. Nanti lepas ni kalau nak pinjam, you all boleh pinjam. Tapi tak boleh datang library kan sebab ODL.
Jadi you all boleh buat pinjaman melalui book delivery service. Pernah dengar tak book delivery service tu? Tak pernah? Tak pernah. Belum lagi. Oh maksudnya semester lepas you all tak pinjam buku langsung lah dekat persakaan? Tak. Jadi you all rujuk dekat mana? Maksudnya tak pinjam buku jadi search dekat online je lah ya? Yes. Betul. Kalau search kat online tu guna platform apa? Selalunya yang digunakan? Library, ATM. Google Scholar. Google Scholar okey. Jangan Google. Google biasa tu tak berapa lah. Better Google Scholar. Dan juga yang penting yang saya nak share dengan you all pada pagi ni, on database. On database ni yang dilanggan di pusakaan. Saya rasa ada yang tahu, ada yang tak tahu kan. Google Scholar, EQPS tu untuk exam paper kan. You all nak tengok contoh soalan yang lepas. Okey, jadi pada pagi ni saya nak share sikit lah. Saya mungkin tak boleh nak go through one by one dalam on database, tapi saya boleh share. So you all boleh nampak, so boleh cuba nantilah, boleh cuba access dan buat pencarian bahan. Yang pentingnya pencarian bahan untuk korang punya FYP, betul? Saya tahu, saya dapat FYP kan. Jadi sebelum saya nak tunjuk hands on, saya nak share sikit slide. Okay, slide ni dia secara teori lah, nak menunjukkan apa sebenarnya modul pada pagi ni. Kita ada banyak modul untuk join kelas kemahiran maklumat ni. Antaranya adalah modul LSC 102 iaitu Online Database for Literature. Jadi on database ni saya nampak ada yang cakap UiTM Library, maksudnya ada yang pernah gunalah kan. Yang tak pernah guna tak apa, boleh guna lepas ni. Okey, jadi semua nampak slide saya? Ada tak yang tak nampak? Nampak. Nampak. Okey, kalau nampak okeylah, you all boleh baca lah nanti kan. So saya tunjukkan dulu secara teori and then lepas slide ni saya akan tunjuk secara hands on . Jadi modul untuk kelas ni adalah fokus pada on database lah. Types and features of on database tu nanti saya tunjukkan dengan lebih terperinci lagi . So saya akan demonstrate how to access article using on database lah. So you all masuk kelas ni sebenarnya nak tahu cara nak dapatkan artikel daripada platform on database. Itu yang sebenarnya kan you all nak tahu macam mana. Ataupun nak nampakkan, nak dapatkan idea macam mana you all nak buat pengaksesan tu. So you all boleh akan belajar untuk how to search. Ada strategi dia, searching strategi atau teknik. Macam mana you nak buat proses pencarian menggunakan on database ataupun mana-mana platform. Sebab nak buat pencarian ni sebenarnya, yelah semua tahu kan kita just search apa yang kita nak. Tapi sebenarnya dia ada cara jugalah, dia ada teknik dia sebenarnya. Kalau you nak guna teknik mungkin lebih relevan lah, maksudnya result you tu lebih spesifik sikit lah. Kalau you search macam biasa tu mungkin maklumat dia terkadang tak menyeluruh, tak tepat kan. Jadi saya akan share lah kejap lagi. So modul ni kita akan highlight macam mana kita nak buat article search from online database dan juga information searching strategy from online database. Okay, so dalam tempoh masa 22 jam lah, tapi saya rasa dalam sejam setengah pun dah boleh settle lah. Okay, so first of all saya akan share dengan you mengenai apa itu information searching strategy. Okay, siapa pernah dengar perkataan search strategy ni? Ke first time dengar? First time dengar. Okay, so search strategy ni sebenarnya merupakan salah satu teknik lah, teknik untuk kita buat pencarian sebenarnya kan. Selalu you all biasa dah buat pencarian, tapi sebenarnya dia ada cara dia lah, strategi dia. So what is search strategy? Okay, what is a strategy all about? Sebenarnya dia adalah a search string. Okay, it's a combination of keywords, truncation symbols and Boolean operators. You enter into the search box kan. Kita selalu nak buat searching kan, mesti ada search box kan, of an electronic library resources or an internet search engine. So
mana-mana platform yang ada yang ada sediakan search box untuk buat pencarian, itu adalah platform yang kita boleh buat pencarian lah. Dan kita gunakan searching strategy lah untuk kita dapatkan maklumat yang lebih tepat. Okay. So ini antara point searching strategy teknik lah. Gunakan keyword, truncation symbol and bullet operator. Apa sebenarnya ni? So mungkin you all tak biasa dengar lagi. Tapi saya akan share apa sebenarnya teknik-teknik tadi. So sebenarnya kenapa kita perlukan searching strategy ni? Kalau you nak buat searching, apa sebenarnya you nak? Mesti you nak dapatkan relevant result kan? Kadang-kadang kita search kat Google tu, kadang-kadang kita search, pernah tak you dapat maklumat yang you tak nak? Maksudnya dia keluar juga kan? Yang tak sepatutnya pun dia keluar. Jadi kita tak nak, tapi kita terpaksalah scroll untuk dapat apa yang kita nak, apa yang sebenarnya maklumat yang kita nak kan. Jadi kat situ pentingnya searching strategi ni lah untuk dapatkan relevant results. Okay, and then kita nak save time. Okay, and then save time ni sebenarnya kita nak jimatkan masa kita lah. Kalau kita buat searching tu, kalau result dia banyak sangat kan, you all nak go through satu kan, kita nak go through satu, next larat juga, larat ke kita nak search sampai beratus-ratus result, beribu-ribu tu. Jadi saya rasa logiknya kita takkan sampai last punya page, kita mungkin sampai beberapa next scan. Jadi kita nampak okeylah, kalau once kita dah dapat tu, kita akan tekan next lagi lah. Setakat mana yang kita ada, kita akan stop kat situ saja. Tapi kalau kita tak dapat, kita akan next. So makan masa lah kat situ. Jadi itulah sebenarnya kita perlu ada searching teknik lah. At least kita tahulah beberapa teknik yang kita boleh gunakan. Jadi kita tahulah kalau kita guna beyond googling ni, kita akan dapat ke semua apa-apa saja maklumat yang kita nak kan. So how, macam mana kita nak buat pencarian tu, how enable you to quickly retrieve relevant information from the thousands of record. Kita tahu kan mana-mana platform tu, kalau ada sejuta, satu bilion, kita nak dapatkan maklumat yang banyak tu, macam mana kita nak dapatkan maklumat yang tepat. So itu adalah salah satu information yang banyak, itu kita panggil information overload lah. Sekarang ni information dah banyak, dah overload sangat dah. Kita cara kita sendirilah macam mana kita nak access, kita nak dapatkan maklumat yang betul dan yang sesuai lah. Jadi by using the following methods, you can make your search statement more specific and increase the chance of retrieving relevant information. Jadi kalau kita gunakan teknik-teknik tertentu, kita berdapatkan result yang lebih spesifik lah. Dan juga kita punya chances untuk dapatkan maklumat yang tepat dan betul-betul memenuhi kehendak dan keperluan kita tu tinggilah berbanding dengan kalau kita tak gunakan teknik-teknik yang akan saya share sekejap lagi. So you all kena tahulah. Okay, inilah antara searching teknik dia. Kita panggil search strategy lah. Okay, so ada 5 kat sini. So kat sini ada 5-5 ni, you all dah biasa dengar ke memang tak pernah dengar juga? Ada yang pernah dengar. Selalu yang pernah dengar tu yang mana? Yang nombor 1 tu kan? Yes. Yang keyword tu kan? Yang keyword tu yang selalu kita guna kalau kita searching kat even dekat Google, okay, kat Yahoo ke, Google Scholar kan? Jadi keyword ni you kena tahulah keyword you punya topik tu untuk you buat searching, Jadi kalau tak gunakan keyword, you boleh juga gunakan specific term. Tapi you kena tengoklah you punya topik tu kalau ada scientific term ke specific term tu, you boleh gunakanlah untuk buat pencarian. Okay? Yang pertama tu adalah gunakan keyword ataupun specific term. Okay, yang kedua adalah boolean operator. Boolean operator ni dia ada dia punya words yang perlu dimasukkanlah dalam search box tu untuk buat searching. Okay, saya akan tunjukkan satu persatu. Yang ketiga, quotation marks. Ni lebih pada dia ada simbol dia juga untuk dapatkan maklumat yang kita nak. Yang keempat, wildcard.
Okay, yang kelima truncation. Ini ada lima lah. Tapi ada setengah tu dia tak gunakan semua. Ada setengah tu dia gunakan apa yang dia prefer lah. Tapi sebab setiap searching teknik ni dia ada dia punya fungsi-fungsi dia lah. Depends pada kita punya keyword ataupun kita punya subject atau terms kita tu. Okay? Okay, so yang pertama adalah gunakan keyword. Okay, use keyword and specific term di mana you boleh gunakan secara generalnya kebanyakan akan guna keyword. For example, kat situ dia bagi contoh job performance in the organization. Okay, kalau macam you all punya topik kan FYP tu, you tak perlu masukkan ayat tu. Contoh macam kat sini job performance in the organization, tak perlu. Kita just letakkan keyword ataupun penting lah yang kita nak buat pencarian tu. Sebenarnya untuk buat pencarian ni, searching teknik ni, strategi ni, you tak perlu masukkan stop words. Contoh stop word apa dia kat sini? Dia bagi contoh. Dia bagi contoh yang warna merah tu kan. And semua tu lah. After all so semua. Tak perlu nak masukkan lah. Kita just masukkan keyword lah. Keyword atau point. Okay. Kat situ. So you kena kena ingat lah. Lepas ni you tak perlu masukkan apa-apa stop words. Okay. So itu adalah, itu yang kebanyakan guna lah. Saya rasa hampir keseluruhan user atau students dia akan gunakan keyword ataupun specific term tu. Okay, yang kedua boolean operator. Apa sebenarnya fungsi boolean operator ni? Boolean operator ni dia perlu gunakan tiga simple words ni, iaitu and or not. Di mana ketiga-tiga words ni fungsi dia as a conjunctions to combine or exclude keywords. So dia ada fungsi-fungsi dia lah. Untuk and apa fungsi dia, untuk or apa fungsi dia, untuk not apa fungsi dia. Dia ada fungsi dia. Jadi saya akan tunjukkan kejap lagi contoh. Sebenarnya fungsi bullet pointer sebenarnya kita nak dapatkan result yang lebih fokus, more focus and productive result. Okay. Okay, sebagai contoh kat sini you boleh nampak tak? When searching by topic, use the and or not boolean searching to get the best search result. Okay, so you boleh nampak ada tiga contoh kat situ kan? Dengan diagram sekali. Okay, sebagai contoh and. Macam mana you nak gunakan and ni untuk searching teknik ni? Contoh you ada dua keyword. Contoh keyword you tu mungkin accounting. And ni sebagai contoh accounting and auditing. Macam you all bidang you lah, FSKM lah, computer and machine learning contohnya lah. Jadi computer and machine learning ni dia akan tarik kedua-dua keyword ni untuk dapatkan result kedua-duanya lah. So kat sini you boleh nampak apa fungsi dia use any between search term to find records that use all of the terms. For example, okay take you kalau gunakan accounting and auditing ni, we'll find articles that have both accounting and auditing. Maksudnya, kalau result ni macam result lah, diagram ni result you nanti. Lepas you tekan enter dekat search box tu, ini adalah result. Di mana N ni dia akan tarik keyword accounting and auditing ni. Dia tak akan tarik accounting sahaja, dia tak akan tarik auditing sahaja. Dia akan tarik kedua-dua keyword ni lah. Mungkin you punya topik tu, ada beberapa keyword yang perlu you you gunakan untuk buat searching lah. Kalau you gunakan satu dia tak sesuai sebab topik you tu ada beberapa keyword ataupun term yang you kena dapatkan artikel yang keseluruhan keyword tersebut. Jadi diagram ni you boleh nampak kalau N sesuai lah kalau you you nak guna untuk dapatkan keseluruhan keyword yang you nak tu. Untuk artikel yang you nak lah untuk you punya FYP nantilah. Nak buat literature review semua kan. Jadi untuk N lah itu fungsi dia. Okay. Kalau all macam mana? All contoh dia macam kalau you nampak example dia. Diagram dia, result dia macam mana? Kenapa result dia jadi macam tu? Logiknya all ni apa dia punya maksud dia all? All either kan? Okay. All ni either di mana kalau you gunakan words or ni untuk kedua-dua keyword you tu, dia akan result you akan lebih besar di mana
dia akan tarik ke semua keyword. Accounting pun dia tarik, auditing pun dia tarik juga dan juga kedua-duanya lah. Okay, so fungsi and ni pun termasuk juga dalam or. Sebab tu dia jadi besar. So result dia pun akan sebenarnya akan jadi banyak berbanding dengan and. And result dia betul-betul fokus pada kedua-dua keyword. Or ni dia menyeluruh lah antara kedua-duanya ataupun kedua-duanya juga. So you can see here to be sure that you find all articles on your topic, you can use or lah. Okay, for example search for accounting or auditing. To search for acronym, synonym. Acronym pula. Synonym ni maksudnya mungkin keyword you tu you detect contohlah topik you tu you identify keyword you tu ada juga relate dengan keyword lain. Kadang-kadang dekat topik you tak ada tapi you kena identify lah, you mungkin you akan nampak idea untuk nanti you akan tengok result. So you akan nampak result ni dia ada juga termasuk keyword lain, mungkin keyword tu pun relate dengan keyword yang you nak tu. Jadi you boleh gunakan or lah, you boleh letakkan contoh machine learning or computer or apa. So dia akan tarik lah semua keyword-keyword yang berkaitan ataupun subjek berkaitan lah. Kat situ you kena sebenarnya you kena investigate lah, kena identify jugalah you punya topik tu. You kena tahu jugalah. Tapi kalau you tak nampak lagi, tak ada idea lagi, tapi you buat searching tu nanti you akan nampak lah sebenarnya. Kalau you dah banyak kali buat searching tu you akan nampak result-result tu. Kadang-kadang kat situ you berdapat idea lah. Okay. So untuk not pula, not apa fungsi not? Not sini kalau ikut kita pun faham not ni kita nak exclude atau kita nak eliminate lah. Kita tak nak satu keyword yang kita rasa keyword tu pun dia ada sangkut paut dengan keyword kita nak cari tu. Contoh accounting not auditing. Kita nak accounting je, kita tak nak auditing tapi result kita tu keluar juga auditing tu. Kalau kita susut accounting kadang dia akan appear juga auditing ke apa-apalah keyword yang bersangkut paut, kadang mungkin relate dengan isu tu kan. Jadi you boleh gunakan not lah. Not ni dia macam kita nak siap-siap lah, kita nak buang siap-siap, tak nak result tu keluar keyword yang kita tak nak tu dah. Jadi dia akan focus on accounting sajalah, dia takkan ambil yang auditing ni. Jadi you punya result tu betul-betul focus on apa yang you nak sebenarnya. Sebab tu you kena cuba buat searching tu bukan sekali tapi kena banyak kali lah, try and error. Proses searching ni, pencarian bahan ni dia tak boleh cuba sekali. Dia kena macam cuba banyak kali lah. You akan nampak perbezaan result tu nanti. So you akan tengok, result kalau you guna macam ni, result dia macam ni. Kalau guna macam tu, result macam tu. So kena ni lah, you kena cuba dulu tengok, nanti you akan nampak. Ni untuk gunakan searching teknik boolean lah. Okay, ni sebagai contoh kat sini ada example dia juga. Kalau you gunakan teenager and juvenile tu, result dia akan jadi 314 kat sini. So result dia takkan banyak lah. Tapi depends pada koleksi tu jugalah. Pada koleksi ataupun platform tu dia memang banyak mengenai ni, result dia akan lagi banyak lah. Depends pada platform tu jugalah. Okay. Okay. Or you can nampak result dia secara kita nampak logiknya dia akan lebih besar berbanding result N lah. Okay, or ni dia result dia akan besar kat sini 8,000. Okay, so not ni dia akan result dia pun mungkin tak banyak macam or. Dia akan sikit jugalah macam N juga sebab dia nak fokus pada satu keyword sahaja. Okay. Untuk boolean ni okey ke setakat ni? Semua faham ke? Ada nak tanya tak? Faham. Faham eh? Okey. Saya boleh proceed lah. Okey. So selain pada tu, you all juga boleh buat combination boolean ni. Contoh tadi you nampak and, gunakan and, lepas tu gunakan or, lepas tu gunakan not kan? Tapi sebenarnya you boleh combinekan ketiga-tiga words tadi. Tapi depends pada you punya topik lah. You tak boleh lanjut guna tapi you tak apa yang you nak punya you nak result tu keluar, so you kena tengok dulu. Okay, kalau keperluan tu kena ada and or not tu you kena masukkan.
Contoh kat sini nampak tak teenager or juvenile. Okay, dia kalau ikut result dia nak macam mana? Dia tak kisah teenager boleh, juvenile boleh. Sebab ni pun sebenarnya dia maksud yang sama, dia ikut term yang lain tapi sebenarnya isu yang sama kan, teenager and juvenile ni. And violence. So maksudnya dia nak fokus antara teenager ataupun juvenile dan termasuk juga violence ni. So result dia akan fokus apa yang kita nak lah. Kat sini contoh Lex ni result dia ada 2000. So apa apa yang kita nak, result macam mana kita nak tu, kita perlu kena buat searching tu lah, yang kena buat searching teknik yang betul lah. Baru kita punya result tu menepati apa yang kita nak lah. Okay. Okay, cakap ni semua faham. Okay, so saya proceed ke next searching teknik, iaitu quotation marks. Okay, apa sebenarnya quotation marks ni? Dia fungsi quotation mark ni adalah untuk dapatkan exact phrase. Okay, exact phrase ni specific phrase kita lah. Mungkin kita nampak keyword kita tu banyak, jadi kita nak fokus on betul-betul specific phrase kita tu. Okay, so inilah fungsinya untuk quotation mark ni, sebenarnya using quotation marks for exact phrase. Okay, when you use quotation marks around a phrase, you are telling the search engine to only bring back pages that include this search term. Okay, so untuk nampak dengan lebih jelas lagi, ini adalah contohnya di mana kalau you gunakan quotation marks, dia ada perbezaan dari segi result lah. Kalau you gunakan quotation mark ni dekat you punya keyword contoh before use quotation marks. Sebagai contoh kat sini digunakan keyword business management. So business management ni kalau you just search, guna keyword saja, dia akan appear 27,000 ni lah, banyak kan. Tapi kalau you dah gunakan apa ni, teknik ni, quotation marks ni, you nak gunakan macam mana, you kena letakkan simbol ni, pembuka dan penutup kata yang dua tu kan, dua penutup kata tu kan, yang tu pembuka dan penutup kata tu. So you akan nampak result dia 1,000 lebih saja berbanding 27,000 ni. Masa kat situ you boleh nampak lah perbezaan dia. Okay, so sebenarnya yang saya nak bagi you nampak, okay, kalau keyword you contohlah, keyword you tu business saja, you tak perlu letak quotation mark pada saya lah. You just letak keyword saja. Unless you can, kalau you punya keyword tu macam ni, business management ada dua. Ada dua ayat kan? Ada dua. Jadi you kena guna, sebab kalau you tak guna nanti dia akan tarik apa tau, result dia tu akan jadi banyak ni, sebab kadang-kadang result tu dia akan keluar, dia akan tarik business, dia akan tarik management, dia akan tarik business management. So kita tak nak business saja, kita tak nak management, kita nak betul-betul actual phrase ni lah. Kita nak betul-betul business management ni. Jadi itu yang result dia kalau you gunakan quotation marks ni, dia akan jadi 1,000 lebih. Sebab dia dah exclude kan, kita nak fokus on betul-betul actual phrase ni lah. So kalau you punya keyword macam ni contohnya, you kena gunakan quotation mark. Tapi saya tahu ramai student guna ni. Lepas dia tahu teknik ni, dia dah gunakan quotation marks lah. Sebab kebanyakan keyword kita memang contoh machine learning kan. Machine learning, kenalah letak quotation marks. Kalau macam AI, artificial intelligence, you kena, memang kena gunalah sebab ada dua ayat kan. Kalau unless kalau kita satu saja macam robotik kan. Robotik. So robotik tu satu je. Pada saya tak perlulah masukkan, tapi tak ada masalah kalau you masukkan juga. Sebab dia satu je kan. So dia akan dapat result saya rasa yang sama. Nanti kalau you kena cubalah tengok. Sebab dia, sebab robotik satu je kan ayat dia. So mungkin yang tu je lah, result dia akan keluar jumlah yang sama lah kalau you gunakan. Kalau you gunakan dua ni, kalau macam ni, you kena gunakan quotation marks lah. Okay, itu adalah quotation marks yang ketiga. Mungkin ni yang keempat, di mana you boleh juga gunakan apa ni, searching strategi ni menggunakan wildcard. Apa fungsi wildcard ni? Kalau you nampak kat sini dia bagi info, wildcard ni fungsi dia kalau you punya keyword tu ada variant spelling, variant spelling of words. So you boleh gunakanlah. Kalau you nampak keyword you tu dia punya keyword tu
melibatkan pelbagai ejaan lah. So you boleh masukkan. Okay, so nak gunakan wildcard ni sebenarnya you kena letak question mark ataupun hashtag as the wildcard symbol. So sistem atau platform tu dia boleh detect lah, oh you nak gunakan strategi wildcard ni. Okay. Okay, contoh wildcard apa yang sebagai contoh kat sini, you boleh cuba kalau you punya keyword tu mungkin kalau UK dengan US kan, color kan, C-O-L-O-R, C-O-L-O-U-R. So you boleh letakkan U tu, U kalau macam tak ada U tu, kita nak tarik U tu. Sebab tu dia letak simbol hashtag dekat selepas O ni, sebelum R ni. Jadi result dia akan tarik ya, C-O-L-O-U-R sekali lah. Apa sebenarnya, kenapa kita perlu gunakan strategi ni? Kalau you nampak kenapa kita perlu gunakan result apa ni, wildcard ni? Kalau you rasa you nak dapatkan result tu keseluruhan, kita nak semua yang variant spelling tu. Kalau you tak gunakan variant spelling untuk wildcard ni untuk dapatkan kesemua result, contohlah you ambil C-O-L-O-R, you search je lah keyword tu C-O-L-O-R. Tapi result tu dia takkan dapat C-O-L-O-U-R. Ruginya kat situ pada saya, kalau artikel yang dekat koleksi tu ada, mungkin artikel tu lebih tepat. Maksudnya memang artikel tu sesuai untuk topik you lah. Kat situ dah rugi dah. Pada saya rugilah. Jadi you kena gunakan strategi ni lah. Jika keyword you tu termasuk dalam kategori variant spelling ni. So benda tu you kena identify lah you punya topik tu ataupun you punya topik tu lah. You kena tengok lah keyword dia ada terlibat tak untuk variant spelling ni. So untuk ni bagi contoh man kan, kita nak tarik M-A-N, M-E-N. So kita gunakan wildcard ni, hashtag ni dekat tengah-tengah ni. Kalau you tak nak guna hashtag, you boleh guna tanda soal. Dia boleh detect. Fungsinya samalah. Sama ada hashtag ataupun tanda soal. Tapi kat sini dia letak contoh hashtag kan. Tapi tanda soal pun boleh. M, tanda soal N. So dia akan tariklah semua spelling untuk man, M-A-N, M-E-N, semualah apa-apa. Dia akan replacekan A, E, I, O, U semua ni lah kat sini lah. Pada saya dia akan tariklah. Okay. Apa-apa sahaja koleksi yang terlibat dengan dalam menggunakan keyword ni lah. So dia akan tarik result tu. Okay. Untuk wildcard ni saya rasa semua faham eh. Okay, truncation. Okay, truncation ni last punya strategi. Di mana truncation ni sebenarnya fungsi dia untuk mendapatkan singular and plural forms of words and variant endings. Dia lebih kurang macam kita nak tarik kata akar lah. Ini macam kata akar. Kita nak tarik semua kata-kata kerja yang belakang ayat tu lah. Okay, so contohlah kita nak gunakan truncation ni, kita gunakan asterisk. Ni asterisk as dia truncation symbol. Okay, saya bagi contoh. Truncation. Okay, truncation ni contoh ni lah. Kalau you gunakan komputer kan, you punya keyword tu ada keyword komputer. So kata akar dia compute. You nak tarik words nak matchkan ke semua words computer, computing, computational. So you akan dapat ke semualah. Tapi you kena gunakan simbol asterisk ni lah. Letak asterisk ni, so you sekarang ni menggunakan strategi truncation. So dia akan tarik semua words yang begin from compute ni, computer, computing, computational. Okay, kalau keyword lain apa lagi? Kalau keyword lain ada tak yang relate macam computer ni? You kena identify lah. Kalau adapt kan, adaption, adapting. Maksudnya macam tu, kita nak tarik dia punya, sebab tu kata akar di depan tu kan. Tapi sebenarnya dia ada banyak words-words lain yang kata kerja yang lain kan. Jadi you boleh gunakan truncation. Tapi saya rasa truncation ni you kena identify dulu. Sama ada diperlukan, kalau diperlukan you kena gunakan lah strategi ni compute untuk truncation ni lah. Sebagai contoh compute tu lah, computer, computing, computational tu. Okay,
So, ada lima tadi yang saya share dekat you all. Jadi, selain pada tu, you juga boleh buat searching strategi ni menggunakan kelima-lima strategi tadilah. Okay, sebagai contoh kat sini, saya nak tanya you all, apakah searching strategi yang digunakan dalam keyword ni? Siapa boleh bagi jawapan kat saya? Boolean. Teknik dia Boolean dengan quotation? Boolean betul sebab dia gunakan not. Okay, kita tahu kan and or not tu merupakan boolean operator. So dia gunakan not untuk exclude kan compute. Compute ni dia gunakan truncation lah kan? Truncation. Jadi yang sebelum not ni digunakan apa? Quotation. Quotation marks kan? Jadi quotation mark. Jadi kat sini digunakan quotation mark sebab information technology. Dia tak nak result tu keluar information sahaja. Dia nak betul-betul actual phrase ni iaitu information technology. Jadi dia nak exclude kan computer ni, computing and so on ni. Jadi result dia betul-betul focus on information technology lah yang kita nampak. Result dia akan keluar macam tu lah. Logik ni kita akan nampak kat situ. Sebab dia nak exclude-kan yang lain ni. Sebab yelah kalau komputer ni dia akan relate dengan semua bidang FSKM. Bidang you kan besar kan, komputer, sistem IT semua ni. Jadi dia ada bersangkut paut lah kan. Dia ada relate lah dengan ni. Jadi you kena gunakan boolean operator not lah. Kalau you nak exclude-kan apa-apa saja yang you rasa you tak nak. Okay, you kena gunakan so. Sebenarnya you boleh gunakan pelbagai searching strategi tadilah. Bukan sahaja satu tapi you boleh masukkan ke semua. Okay, kalau contohlah you nak letak ni kan panjang sampai hujung ni pun boleh. Tak ada masalah. Jadi dia punya result tu betul-betul fokus ikutlah apa yang you nak ni. So dia tak ada limit apa sampai dia memang panjang mana pun tak apa. Kalau you punya keyword tu banyak kan. Contohlah saya bagi contoh COVID kan. COVID kan scientific term dia banyak. COVID, apa lagi cough. So SARS, dia punya history. Term tu ada juga bersangkut paut dengan scientific term yang lain. Jadi you masukkan kalau COVID tu, kalau you identify banyak dia punya scientific term dia tu. Memang banyak. Kalau you search ni sampai ke hujung ni kan, dia punya keyword ataupun scientific term. Macam tu juga dengan you punya topik lah. So you kena make sure lah pencarian tu untuk dapatkan apa ni, result yang betul lah. Result yang tepat lah sebenarnya untuk you punya FYP. Okay. Setakat ni semua faham eh? Saya tak nak tanya mengenai tadi tu, information strategy tu. Faham. Faham. Bunyinya sama je. Orang yang sama yang menjawab tu. Bukan. Dengar macam orang sama tak bunyi tu, faham tu sama. Dia punya tone tu kan. Harap yang lain pun faham lah. Okay. So ini yang kedua Ini adalah tadi saya tunjukkan information strategy. Ini yang kedua itu online database for literature. Ni saya dah nak masuk dah. Apa ni on database ni. Sebab tadi you dah tahu teknik dia kan macam mana you nak buat searching. Jadi macam mana you nak buat searching tu menggunakan platform apa? Online database. So on database ni untuk makluman apa sebenarnya on database ni? On database ni is an electronic ataupun online catalog or index. Library database contain information about published item. Jadi on database ni sebenarnya satu platform kita wujudkan kepada user di mana kita dah providekan artikel-artikel dalam tu lah. Kita ada setiap artikel tu dia mewakili on database tertentu lah. Okay, so kita dah wujudkan library database ni dalam tu ada banyak on database yang kita langgan, kita beli. Setiap on database yang kita langgan tu memang mahal lah. Beratus ribu lah, tak ada seringgit, dua ringgit, semua dah beratus ribu kan. Jadi kat situ kalau you tak guna pada saya rugilah sebab kita dah langgan. So memang sekarang ni pun bajet pun dah banyak reduce. Adalah sikit-sikit dah banyak kurang lah berbanding dulu zaman saya masuk kerja dulu tu. Banyak 40 lebih, banyak sangat.
Tapi dah 10 tahun ke atas ni saya dah kerja dah. Ada banyak sangat reduce ni sampai ada 20 lebih je. Dah setengah dah cut. Sebab bajet lah kan. Tapi kita tengok yang mana cut tu sebenarnya penggunaan je rendah. Jadi kalau penggunaan rendah tu kita tak boleh nak sambung renew lah. Kita terpaksa stopkan langganan. Jadi kat situ lah kesian kat student lah. Student dulu banyak boleh access, tapi student sekarang memang itu sajalah yang boleh digunakan dengan keadaan bajet sekarang pun kan. Jadi saya harap lepas ni you guna library database kita, nanti saya tunjukkan. Okay, the library subscribes to many database for user to access to these resources. So when you are searching database, you are not searching the web. Yelah kalau the web macam Google tu, you searching Google tu yelah siapa-siapa boleh masukkan maklumat dalam tu kan. Siapa-siapa kita pun boleh upload kan. Kita boleh masukkan apa sahaja info dalam Google tu. Tapi kalau library database ni, dia bukan maklumat yang tak berkaitan. Dia memang maklumat yang memang akademik lah. Dia memang maklumat yang betul lah. Maksudnya kita langgan, jadi maklumat tu pun jadi maklumat yang berkualiti lah. Artikel-artikel yang bagus lah. Jadi library database ni also contain more reliable information than what people find on some website. Macam Google tu kan, macam saya cakap tadi tu kan. Primarily because the information library database contain is source from expert and professional. Yelah, macam saya cakap tadi. Kalau kat Google tu, siapa-siapa boleh masuk kan. Even yang bukan expert pun, dia punya pandangan dia pada apa-apa tu, dia boleh kan, apa sahaja idea ataupun info yang dia nak sampaikan. Tapi untuk library database ni, yang maklumat atau artikel tu adalah artikel yang berkualiti, di mana itu adalah artikel yang disediakan oleh orang-orang yang expert lah, professional. Contoh macam lecturer kan, academician ni, dia orang memang pakar dalam bidang dia orang kan, macam FSKM. So dia akan buat research artikel, dia akan buat research mengenai bidang dia lah, apa yang dia tahu, dan dia akan cuba sampaikan lah kepada pada kita semualah. Jadi apa-apa maklumat tu, memang maklumat tu kalau disediakan oleh pihak yang profesional, kita anggap itu maklumat yang berkualiti lah, yang sebab bidang dia. So dia tahu apa masalah, apa isu yang berlaku. Okay, so itu adalah apa sebenarnya on database ni. Okay, so kita boleh access on database ni menggunakan library portal. So saya akan tunjukkan library portal kita. Sebenarnya library portal ada banyak. Selalunya you all guna library portal ni eh. library.uitm.edu.my, yang mana dah biasa lah. Kan you all guna ni kan, library.uitm.edu.my kan. Tapi orang sama yang jawab kan. Jadi saya akan tunjukkan library portal kami lah. Kita ada banyak library portal. Jadi library portal kami tu dia sama standard macam main library. Cuma dia ada info tambahan lah dari segi koleksi lah. Okay, ni kalau you nak access on database, you kena gunakan platform library portal. Okay, dalam ni you akan nampak lah ada banyak collection. Antaranya adalah digital collection. Dalam ni yang ada warna database ni. So saya akan tunjukkan sekejap lagi. Saya share secara hands on. Ni nantilah dia akan keluar macam ni. Once you click on database tadi, dia akan keluar macam ni. So you boleh pilih lah database mana yang you nak, by alphabetical order ataupun you boleh filter by subject. Kalau you tak familiar dengan database kita, you boleh filter siap-siap lah by subject bidang you, computer science. Okay, ini contoh lah kalau you nak access, you kena masukkan ID dengan password lah. Okay, ni contoh kalau you filter by subject, contoh banking ni, dia akan keluar lah database yang berkaitan. Dia akan filter yang mana bukan bidang you, dia akan keluarkan. Database yang tak bersesuaian, yang bukan dalam bidang you lah, dia akan exclude-kan lah. Ini contoh database lah yang you boleh gunakan lah untuk buat searching nanti. Ni EBSCOhost. Ni you akan dapat result macam ni. So you boleh filter. Dia ada banyak function dalam database. You boleh tengok dalam database ni ada menggunakan searching strategy. Dia dah masukkan dah contoh boolean operator ni and or not ni. You boleh gunakan lah
you tak perlu nak letak type N atau or not tu, ada setengah database dia dah provide kat you. So you boleh nampak lah database mana yang yang ada. So you boleh gunalah searching teknik tu. Tak perlu you dah tak perlu nak isi N or not tu. Yang tak ada tu you kena masukkan lah manual. Okay, okay. Ini contoh, so kalau you dah buat searching semua, you akan dapat result ni, baru you boleh dapat full text lah untuk download. Ni kalau bentuk PDF format ni, you boleh download lah dalam bentuk PDF. Ini you boleh download lah lepas you dapat interface macam ni, PDF format, then you boleh download. Biasalah. Biasa dah tahu semua. Ini contoh lah interface on database, antara database yang kita sediakan kepada user lah. Okay, so untuk slide saya, saya dah settle. So saya nak tunjuk dekat you all hands-on session. Okay, so nak minta you all sama-sama dengan saya lah. Kalau saya seorang nanti you all tak, bukanlah tak faham, tapi macam tak best sebab you tak dengar, you just dengar je kan. You tak sama-sama dengan saya. Better you buka sama-sama dengan saya. Lebih important ni, so you pun boleh faham dengan lebih jelas lagi lah, you boleh nampak lagi, mungkin dapat idea lagi apa searching yang you nak guna nanti. Jadi ini adalah website library PST. Welcome to Yatim Library PST lah. Kita ada banyak main library, kalau you tengok library.uitm.edu.my, tapi saya nak gunakan PST library lah sebab dia sama je info dalam tu, cuma ada tambahan lah, tambahan dari segi collection kat sini. So kalau you nak tengok buku-buku bestseller kan dalam koleksi pustakaan kami, you boleh tengok dan you boleh buat pinjaman nanti. Tu kita akan tunjukkan macam mana you nak buat pinjaman nanti. Jadi, so kat sini saya nak minta semua buka inilah link ni, pst.library.utm.edu.my. Semua dapat dah? Semua semua boleh ni? Masuk website ni? Boleh. Sudah, dia punya bunyi tu lain sikit. Yang lain boleh? Boleh. Boleh. Okay, boleh ya semua? Ada 30 orang kan dalam kelas saya ni? Okay. Boleh. So, masuk eh. Okay, so dah masuk. Klik dekat our collection lah sebab kita ada banyak. Kalau you ada masa nanti, you boleh explore. Services ni kita ada banyak kemudahan lah. You boleh tengok services kita boleh. Nanti kalau ada masa saya tunjuk lah. Kalau tak mungkin you all boleh follow kita punya Telegram. Nanti kita akan cuba share lagi lah info-info berkaitan lah. So nak minta team saya share Telegram students at PST. Kita ada Telegram dalam tu. Banyaklah student yang join. So apa-apa pertanyaan you boleh tanya dalam tu. Tapi setakat ni tu lah semua malu-malu lagi. Tapi tak apa. Kalau mungkin sebab baru lagi kan, baru buka semester, mungkin once you dah start buat pencarian, ada apa-apa masalah, you boleh tanya kat dalam Telegram tu lah. Okay, sebab saya rasa Dr. Marina pun nanti akan mohon lagi kelas dengan saya. So kalau dia Dr. Marina mohon lagi, so saya bolehlah selit-selit nanti. Kalau info-info lain yang berkaitan ni, saya boleh selit-selitkan lah. Okay? Yeah. Tapi saya nak fokus pada collection lah, our collection. So ni antara info penting lah, you boleh tengok nantilah our collection. Kita ada banyak service eh, dengan opening hours. Sebab you ODF tak banyak datang kan. So mungkin in future ataupun yang duduk dekat-dekat area sini. Tapi you semua, adakah on campus, duduk dalam campus? Adakah yang dekat antara you all ni, you all berada di kampus? Ada. Oh, ada? Okay. So, ada setengah tu dekat sini kan? So, lah, kalau kat sini senang sikit lah. You boleh datang library lah terus kan, walk in kan? Kita memang open start from 8.30 pagi sampai pukul 9.30 malam. Pagi, daripada pagi sampai ke malam kita buka. Tapi sampai 9.30 lah. Jadi mungkin you all nak guna pusat IT kita, nak pinjam buku kan. So yang dekat, yang on dalam kampus ni, dia berpeluang lah untuk masuk library. Tapi yang tak ada dekat kampus, don't worry, kita boleh hantar kepada you buku. Janji you mohon, kita ada platform Google Form. You mohon, kita akan post kat you lah. Kalau you duduk kat area Shah Alam ni, dekat area Shah Alam,
you boleh save pick up lah. Kita boleh hantar. Tapi sebab Debbie dah boleh, Debbie dah buka. So saya rasa kalau guard kat depan main entrance tu pun dia bagi masuk jugalah. Sebab kata you nak pinjam buku, nak ambil barang semua, rasa dia dia tak ketat macam sebelum ni kan. Sebab dah fasa 4. Jadi rasa dah okey lah. Tapi kalau yang duduk jauh kan, dekat Kedah ke, dekat Kelantan ke, dekat Johor kan, tak boleh lah kan nak datang. Tapi kat situ tak ada masalah sebab kita ada perkhidmatan untuk post lah, post buku tersebut. Okay, so nanti you boleh tengok lah opening hours untuk setiap sakaan. So saya nak fokus pada our collection. So nak minta semua klik our collections. Okay, once you dah klik our collection ni, dia akan appear macam ni. Ada dua collection kita, iaitu physical collection dengan digital collection. Okay, physical collection ni adalah buku lah, buku bercetak yang kita beli untuk user lah, especially student lah and lecturer. Lecturer pun banyak juga pinjam buku yang ada dekat pesakaan. Jadi kalau macam you on ni, sem lepas memang tak buat pinjaman sebab mungkin you tak tahu kita ada kemudahan perkhidmatan book delivery service BDS. Sebenarnya daripada sem lepas kita dah buat dah perkhidmatan tu. Mungkin itulah tak sampai kat you kan, you tak tahu ada perkhidmatan tu. Tak tahu. Saya pun tak tahu lah. Saya pun tak tahu macam mana sebab pihak kami dah promosikan dah perkhidmatan tu tapi tak sampai kat you all lah. Itulah kat situ saya pun kesian kat you all lah, tapi tak apalah. Sam ni you boleh cuba buat permohonan lah. Permohonan book delivery service tu. So contohlah you nak buat pinjaman. First of all you kena buat pencairan dekat OPEC. So dekat OPEC ni you kena klik lah kat sini. OPEC ni semua dah biasa masuk? Tak pernah masuk. Oh tak pernah masuk. Okay. Jadi kalau OPEC ni sebenarnya untuk cari buku dekat library. Kalau sebelum-sebelum ni you datang library terus you pergi ke atas kan. Nak pinjam buku tu you pergi kat rak. Dekat rak you akan cari dekat rak lah kan. Tapi dekat rak tu banyak. So you kena tahu nak you punya subjek tu dekat rak mana. Sebab kita susun ikut subjek. Ikut kelas number lah. Kelas number tu mewakili subjek tertentu. Jadi kat situ manually lah you datang walk in dan buat terus pencarian dan pinjaman. Tapi kalau untuk proses pencarian sebenarnya you better you gunakan OPEC. You kena tahu lokasi buku tu kat mana. So senang, you nak datang library you boleh terus pergi dekat lokasi tu dan rak mana, rak A ke, rak B ke, rak C. Dia adalah dia punya apa ni, kelas nombor yang mengikut rak tu. Ataupun you boleh buat pinjaman book delivery service tu. So you kena tahulah details buku tu. Jadi OPEC ni penting lah sebenarnya. Kalau you tak tahu tu memang you tak tahu apa maklumat buku tu yang you nak pinjam lah. So you kena klik saja dekat sini. Okay, OPEC. So semua klik kat OPEC ni. So once klik dekat OPEC ni, you boleh letakkan you punya ID pelajar dan juga IC number. Babi. Ni mesti apa? Okay. IC number you. So lokasi ni kadang-kadang dia akan detect lah, you attend Shah Alam ataupun you attend Cawangan. Tapi tak apa, you just ignore je. Yang penting ID pelajar dan juga IC number and then you click submit. Okay, so dia akan appear macam ni lah. Dia akan keluar nama you lah. Hai, nama you lah. Okay. So kat sini you boleh nampak dia akan detect by UiTM Shah Alam. Tapi sebenarnya you boleh ambil UiTM Libraries. Dia akan cover lah koleksi tu, dia akan menyeluruh UiTM Malaysia lah. Satu Malaysia ni dia akan cover koleksi. Kalau you Shah Alam, dia akan koleksi tu yang you search tu dalam area Shah Alam sahaja. Kalau you duduk kat Shah Alam, tak apalah, you boleh fokus di atas Shah Alam. Kalau yang you berada di Kedah ke kan, you boleh fokus juga dekat Kedah. Tapi saya prefer you ambil atas Libraries sebab you boleh nampak buku tu berada di mana. So you boleh mohon kat pihak kami untuk pihak kami bantulah. Okay, kalau kat mana-mana pun kita boleh buat pinjaman di Cawangan, di Pusakaan Cawangan. So tak ada masalah kat situ. So, saya nak bagi contoh kat sini. Tapi boleh tak bagi keyword kat saya? Apa keyword ataupun apa tajuk buku yang you nak buat pinjaman?
Contohlah ke untuk FYP you, sebab tak semestinya artikel kan, you boleh juga rujuk buku ataupun untuk assignment you ke untuk projek apa-apa kan, you boleh pinjam buku lah, refer buku juga. Okay, apa contoh dia? Ada siapa-siapa boleh bagi tak kat saya? Contoh object detection. Object detection. Detection. D-E-T-E-C? D-E-T-E-C? Lepas I-O-N. Okay, detection ni kan? Oh, tadi saya silap itu eh. Oh, patut dia keluar merah. So, object detection. So, kalau macam OPEC ni, you tak perlu guna yang searching strategy sebab OPEC ni sistem yang kita bangunkan lah. Yang kita beli daripada sistem di India lah, Wheels, Web Integrated Library System. Jadi kalau macam you gunakan searching strategy nanti dekat guna on database nanti lah, saya tunjukkan. Kalau macam ni tak perlu sebab kita boleh gunakan by ni, filter by title. Sebab you nak tajuk buku kan, so you kena filter search by title. So ambil title, dia banyak kalau you nak search by subject. Tapi kena tak subjek lah. Kalau you nak search by author, you kena tak nama author. Tapi basically kebanyakan akan search by tajuk lah. Contoh object detection ni. Aku nak jumpa Wilson. So saya akan klik go. So dia akan search lah. Dia memang subjek lah. Object detection tu dia tak banyak. Dia ada tiga saja. Lepas tu dia ada satu e-books. So kalau you klik book ni, dia akan keluar macam ni. Jadi buku ni tak banyak, tak banyak tajuk dia. So tak apa, so you boleh dapat yang ni je lah. Tapi tak apa kalau artikel tu saya harap banyak lah. Tapi kalau e-book ada satu. So kalau contoh lah, kalau tajuk object detection ni you nak buku ni, contoh dekat sini tu di object detection ni, ke you punya FYP ni, FYP you eh, tajuk FYP you eh. Nak tengok. Okay, so contoh kat sini. Ada pun dekat persakaan kami. Satu tajuk ni. 2D Object Detection and Recognition. So, tak pastilah tajuk ni menepati you punya assignment ataupun project you, FYP you. Tapi buku ni yang you contohnya untuk searching ni, searching buku ni ada di Pusakaan Sains dan Teknologi lah. Itu berada di persakaan kami, PST. Jadi kalau contoh lah, sebagai contoh, dia memang buku ni belum dipinjam lagi oleh siapa-siapa. Okay, tahun 2002 dan ini ada author dia, Yali Amit ni. Okay, so kalau you nak buat proses pinjaman, contohlah you nak pinjam buku tu tapi you dekat Kedah contohlah kan. So you boleh ke link dia boleh yang ni. Nanti tim saya share link ni. Okay, nanti Davi share link ni. Nanti dia orang boleh simpan lah link ni. Okay, boleh simpan untuk you all nak buat pinjaman nanti. Okay, ini adalah link untuk pinjam buku lah sepanjang PKP. Jadi you isikan you punya details. Okay, once sudah isi semua, you klik next. Masa lepas next tu, dia akan minta tajuk buku ni. Tajuk buku, lepas tu author ataupun dia akan minta lah call number dia lah. You akan masuk lah detail dia kalau you tak masukkan keseluruhan. Kalau at least you masukkan tajuk buku. Okay, tajuk buku dan juga call number ni lah. So kita akan buat pencarian lah. Okay. So you masukkan apa saja info ni di dalam Google Form ni, so pihak kami akan terima. Kita akan buat proses pencarian dirak dan kita akan proses hantar lah. Tapi kita akan call, selalu kita akan call lah student tu. Sebab kita tak tahu, kita tengok dah, kita tengok alamat dia, okay dia ada dekat Shah Alam. So kita akan call, kita akan tanya, you nak self pick up ke you nak kami post? Kita akan tanya juga, kalau student tu dekat Kedah ke dekat Kelantan kan. So pihak kami memanglah kita nak call pun kita tahulah dia jauh. So kita akan buat proses penghantaran dan kita akan email kepada student tu status buku tu berjaya. Kalau berjaya kita akan cakap berjaya lah. Kalau tak berjaya kita akan bagi tahu sebab apa. Mungkin buku tu tidak berada di persakaan
mungkin dia buat searching kat OPEC ni dekat lokasi lain kan. Tapi kalau, tapi kita akan cuba tengok dekat sistem kita. Kita akan cuba bantu jugalah kalau berada di lokasi lain, kita akan bagi cadangan lah. Okay, so it, dia ada, kita akan guide lah. Kita akan guide student tu. Jadi kalau nak pinjam buku, dia boleh gunakan platform ni. Google Form ni, kita panggil BDS lah, Book Delivery Service. So kat sini antara kemudahan yang kita bantu student lah. Ni kena ikut dekat B tu, monitor small. So ni contoh dia lah. Okay, selain pada tu, you boleh juga kalau ada e-book ni dia akan keluar lah. So you boleh tengok. Kalau ada setengah tu dia akan bagi link. Tapi kat sini e-book ni saya akan tunjuk satu lagi platform e-book yang keseluruhan. Tapi ni dia just letakkan yang mana yang pihak kami belilah. Dia akan masukkan dalam ni lah. Yang dibeli memang dekat sini. Okay. Jadi ni antara yang you boleh dapatkan lah bahan yang you nak. And then you boleh browse. So ada banyak lah kat sini. Saya tak boleh nak go through. Browse ni dia you boleh browse keseluruhan bahan by author, by title eh. So kalau tapi kebanyakan akan guna search lah. Basic search ni. Okay, dia ada advanced search. Advanced ni kalau you nak spesifikkan lagi you punya searching eh. Keyword ni lah dia gunakan. Kami letak and or not punya function boolean. Jadi kat sini you just letak saja. Kalau kat OPEC ni dia just letak saja sebab kita dah letakkan boolean operator dekat bahagian advance ni. Okay. Additional ni tambahan lah, searching tambahan. Kalau you nak search by kita dah letak lah, kita dah sediakan terus. You just letak yang keyword saja. Okay, ni antaranya lah. Dan untuk makluman my account ni saya nak maklumkan setiap sebab warga UiTM ni memang semua by default dia boleh masuk. Dia boleh log in dan dia akan bagi tahu lah kat sini. Okay, profile you and then you boleh tengok kalau you ada buat pinjaman buku. Kalau you ada pinjam buku, kita akan dia akan appear kat sini. Tajuk buku yang you pinjam. Okay. So you pinjam sebenarnya tempohnya 14 minggu. Okay, sebenarnya. Tapi sebab dengan keadaan sekarang you ODN, pihak kami panjangkan proses tu lah. Di mana you boleh sambung pinjam sampai sem depan. Jadi denda tak kena. Kalau kena denda sebelum ni, satu hari 20 sen. Tapi denda kita tutup, you boleh you boleh guna sepanjang sem ni lah. Tapi hopefully you kena jagalah buku tu. Sebab buku tu kalau hilang, kena bayar. Kalau bayar, yelah duit lah. Kadang-kadang buku komputer ni, buku FSCM ni mahal juga saya. Kadang saya buat cadangan buku you all kan. Ratus-ratus lah, ada bahan juga lah. Tu minta you all jagalah. Takut risau nanti kalau you hilang, you kena bayar lah. Dan juga sebelum konvo, you kena clearkan pinjaman buku dekat persakaan. Tidak, you tak boleh nak konvo lah. Selalu macam tu lah. You kena clear. Even you nak tarik diri ke, dia kena clear lah dekat persakaan ni lah. Okay, sebab bajet semuanya kita guna bajet under UiTM lah juga, under kementerian lah kan. Okay, duit ni lah, duit kerajaan lah. So you boleh tengok lah apa-apa buku yang you pinjam kat sini. So kalau you ada reserve buku, contoh buku tu you nak reserve dekat OPEC tu, dia kita boleh klik reserve sebenarnya. Saya tak boleh nak tunjuk betul-betul sebab dah dekat aku 12 dah. So ni antaranya lah. Antaranya info yang you boleh dapat kalau you nak buat pinjaman. Kalau buku tu tak ada dekat persakaan, you boleh buat pinjaman buku ni dekat universiti luar. So you boleh request. Kalau buku tu tak ada dekat persakaan lah. Tapi you kena make sure lah tajuk buku apa you nak pinjam semua. You kena, kalau you tahu lokasi buku tu lagi bagus lah. Kalau you tak tahu tu sebenarnya susah sikit lah kita nak detect sebab dia ada banyak nama persakaan kat sini. Okay. Kalau you tak tahu, you boleh inform saya jugalah, saya cuba bantu tengok buku tu berada di mana kan. Kita boleh bantulah juga eh. Ini antaranya lah info-info yang penting yang you boleh dapatkan daripada OPEC. OPEC ni sebenarnya basic lah. Kalau you nak cari buku, nak tahu account you, profile you kan, you pinjam buku, history semua dalam ni. You boleh dapatkan lah. Okay, so saya stop kat sini sebab saya nak pergi dekat bahagian digital collection. Tadi physical collection, okay. So harap semua nak faham lah. Okay, so saya pergi dekat digital collection. So untuk makluman semua, okay, semua dengar kan? Digital collection ni antara yang sebenarnya yang you boleh dapatkan artikel
selalunya you akan cari artikel lah kan berbanding buku tadi, tapi buku tu support you lah tambahan option lah, option untuk you tambahkan lagi you punya reference references untuk you punya FYP. So yang kebanyakannya akan cari artikel. So digital collection ni lah yang you boleh dapatkan artikel. So artikel semua berada di on database. Kita ada banyak sebenarnya selain daripada on database, kita ada e-book. Kalau you nak buku elektronik, you nak you nak search dapatkan mungkin you punya tajuk tu ada di dalam e-book punya platform, you boleh cuba. You just search je lah macam biasa semua platform di digital collection kita ni ada bahagian search box tu lah. You boleh search, you boleh nampak ada tak result untuk you punya keyword ataupun you punya tajuk lah. So ni antaranya. So saya tak boleh nak go through satu-satu. Saya nak fokus on database. So you just click saja on database kat sini. Nak minta semua klik on database. Okay. Once you dah klik on database ni, dia akan appear macam ni. Semua dapat macam ni tak? Dapat. Ha, okay. Kalau semua dapat macam ni, okay. So dah betul dah. You dah dapat access online database kita. Tapi you kena login lah nanti. Dia akan minta login. Tapi saya nak tunjuk kat sini sebelum dia minta you login. You akan nampak macam ni by alphabet dengan by subject. Jadi you yang dah familiar dengan on database kita, you boleh terus direct dekat alphabet lah. Contohnya you dah biasa dengan session direct, you pergi S lah. Dia akan terus pergi dekat alphabet S lah, on database yang start from S. Jadi yang tu yang mana dah familiar. Yang tak familiar tu you just filter by subject. Saya prefer you filter by subject, you boleh nampak lah database apa yang sesuai dengan bidang you. Jadi kat sini you pergi dekat subject ni, you pilih lah banyak makan nasi, nama pun nasi lah man. Computer science. Okay, subject you satu ni je lah, computer science. Jadi once you dah select by subject ni, dia akan filterkan dan akan fokus on bidang you saja. Ini adalah on database yang bersesuaian dalam bidang you lah. Dan termasuk juga e-book. Dia dah masukkan. Contoh EB ni adalah e-book. Nampak kan EB ni? EB ni e-book. Agent ni e-journal. Tapi kebanyakan akan guna on database lah. UD. Okay. So saya nak tunjuk contoh, satu contoh kat sini ACM. Untuk makluman ACM ni, semua clear eh? Okay. Sementara nak tunggu tu, ACM ni adalah online database yang dilanggan oleh persakaan. Yang dicadangkan oleh fakulti you sendiri. Kalau fakulti you sendiri cadang ni, saya tahu dah mesti koleksi banyak dalam ni. Artikel-artikel yang berkaitan. So masukkan macam biasa IC number. So kat sini sebenarnya you boleh juga sign in with Google. So ada dua lah option. Ni masih baru lah. Sebelum ni kita memang guna login ID pelajar dan juga IC number. Tapi nak memudahkan, so kita buat jugalah sign in with Google. So kalau you Google, you guna Google Aisiswa kan, Gmail Aisiswa kan. So you boleh gunakan login for your attend user jugalah. So kalau contoh saya ambil by ID dengan IC ni, saya klik accept. Kena klik accept tau, baru dia boleh submit. Baru you boleh masuk ke database. Boleh gunalah. Okay, semua cuba try, cuba tengok. Okay lah, ada masalah bagi tahu saya. Saya cuba bantu nanti. So baru dia boleh access database ACM. Saya panggil ACM je. Setakat ni semua ni semua follow kan setakat ni. Harap semua follow lagi sebab nanti you nak buat searching artikel nanti you tak nampak pula kan. Okay. Lambatlah pula saya punya internet saya ke. Ya, yeah, you all pun lambat juga. Masih loading. Ha, saya dapat dah. You all dapat dah. Still loading. Ya, lambat eh. Tunggu jap, saya tunggu jap. Nanti kalau saya rasa nanti you all dah ketinggalan pula kan? Ha, tunggu jap. Dia tengah pusing-pusing tu. Ramai kot masuk ni. Student semester dah buka kan? Jadi kadang-kadang tu traffic jam sikit kan? Ramai masuk. Ramai juga nak baiki you. Okay. So dia akan pilih macam ni lah eh. Saya harap semua dapat sama saya, takut warna lain kan. Dia warna hitam putih je untuk database ni. Simple je, hitam putih je. Ada grey sikit, kelabu sikit. Dia akan keluar macam ni. So macam mana you nak search artikel? Macam biasalah you akan nampak lah yang besar ni, kotak besar ni. Kita panggil search box lah.
Arak semua ada ni. Marina, Mirul. Daripada sinilah you nak buat process searching strategy. Macam saya nak share Marina tadi kat you kan. Ada 5 kan. So you kena identify lah yang mana bersesuaian lah. Ataupun you boleh gunakan keyword. You boleh start from keyword dulu lah. Basically semua keyword lah. Saya gunakan objek on, apa tu? Objek detection boleh kan? 10 minutes past my queue. Saya contoh saya ambil yang ni. Pusing-pusing lagi saya punya. Point 23 sikit lah. Lambat sikit kan? Jadi sebab saya perasan kalau pagi, awal pagi tu okey sikit. Kalau dah masuk macam nak masuk tengah hari kan. Dia slow sikit. Tak suka sangat tu. Okay, so semua kalau boleh semua semua letak keyword masing-masing. Macam saya bagi contoh ni lah. Ada tadi kan kawan you bagi contoh ni. Saya gunakan object detection. So saya nak gunakan keyword sahaja dulu. Darat semua dapat eh? Semua dah boleh access ACM ni. So saya tak nak gunakan apa-apa strategi. Saya just letak keyword sahaja. Saya gunakan keyword strategi je lah kan. Okay. So saya klik lah kat sini. Object detection ni. Saya klik. Saya cuba buat searching. Ada tak result dia? Saya nak tengok result dia berapa dulu. Saya ni suka tengok result dulu. Tengok yang maksudnya dia tak ada guna searching teknik lain lagi. Saya nak tengok result 340. 340,000. Banyak tak? Banyak kan? Saya rasa you nak go through satu-satu memang sampai ke malam tak habis ni. Kan banyak. Jadi saya nak minta you bagi cadangan. Apa yang perlu saya masukkan? Strategi apa yang perlu saya gunakan untuk dapatkan result yang lebih spesifik? Quotation? Yes, quotation marks kan? Sebab ada dua ni, dua ayat ni kan? Better you gunakan quotation marks. Object detection. Okay, you boleh nampak 340,000 ni. Kadang-kadang dia akan bagi you suggest kat you lah. So kadang-kadang you boleh jugalah gunakan. Mungkin dapatkan idea lagi lah untuk keyword you tu. Dia ada bagi suggestion juga. Okay, so saya akan gunakan ni. Saya klik sahaja kat sini. 340K kita akan tengok berapa result dia selepas kita gunakan quotation. Okay, nampak tak 340,000 dengan 5,000. Beza tak? Banyak kan? Sebenarnya kan searching quotation mark ni kalau you gunakan searching teknik ni dekat Google pun sama. Dia akan keluar result yang fokus on object detection ni. Maksudnya kat mana-mana platform you boleh gunakan teknik ni lah. So ada 5,000 je daripada tadi kan. Tadi tu punya lah banyak. So okey lah sikit result dia tak macam tadi. Tapi 5,000 ni pada saya besar juga. Tapi okey banding tadi. Cuma setiap database ni dia akan bagi you akan bagi option kat you untuk filterkan lagi. Untuk reducekan lagi result you ni menggunakan searching refine result kat sebelah kiri. Ada setengah on database dekat sebelah kiri. Ada setengah tu kat sebelah kanan. Tapi yang untuk ACM ni kat sebelah kiri. So you boleh tengoklah. Kalau you nak filter result you ni, focus okay you nak filter by name. Name ni selalunya author lah. Saya nampak ni author. Okay. Kalau you nak fokus, kalau you nak reducekan dari dalam kategori people lah. Tapi pada saya lah yang pentingnya you kena filter dekat bahagian tahun penerbitan. Sebab you student FSKM, you tak nak tahun yang lama-lama kan. So dia ada kat bawah ni eh. Dia banyak ah publication, conference. Tapi saya nak tunjuk kat sini publication date ni. Okay, you boleh pilih lah kalau you tak nak tarik ni kan. Sebab dia punya result starting from 1962. Lama sangat kan pada saya. You kena set lah range date ni. You kena ambil pada saya kebanyakan yang lecturer inform saya dia orang kalau dia orang nak pas 5 years je, dia orang nak 5 tahun. Dia orang tak nak lama-lama sangat. So saya cuba ambil 5 years ni. Dia dah letak kat sini kan. Ya, klik saja. Kalau tak ada you boleh gunakan function ni lah, you tarik lah. So daripada tadi 40,000 tadi dia akan jadi 3,000. Tadi 5,000 kan? 3,000. So dia akan reduce lagi lah. Okay, kalau you rasa you nak filter lagi, you boleh filter yang lain. Saya bagi cadangan kat you. You boleh gunakan content type ni.
Sebab kalau FYP, selalunya lecturer atau supervisor you akan prefer you ambil research article. Okay, so saya akan klik research article ni. So dia takkan so result tu dia akan fokus on research article lah. Dia akan cut, dia akan keluarkan poster extract semua ni. Saya ambil research article. So dia akan jadi 3410 lah. Dia akan reduce, dia akan result you tu akan berkurangan lah. Apa yang you filter tu dia akan fokus on apa yang you nak tu. Okay, so ada banyak sebenarnya. Media format ni kalau contoh you nak fokus on PDF saja, you tak nak format lain kan? Boleh juga 3408 ni. So filter ni bantu you lah. Daripada tadi, result you tadi, so dia akan reduce sikit lah. Okay, so media format ni, so dia dah letak PDF tadi. Okay, prosedur ni kalau lecturer you selalu inform kat you, you punya topik ni banyak dekat proceeding ni kan, sekian-sekian. So you boleh juga filter by proceeding. Ni nama journal. Sebab dalam ni kebanyakan journal article. So you boleh fokus mana-mana journal. Kalau you nak fokus journal ACM Computing Survey saja, you klik lah. Jadi result dia akan jadi 29 saja. Okay, ni 85 ni banyak dekat journal ACM transaction. Ni kalau you macam tak familiar tu, mungkin tak perlulah, you just ignore lah. Apa-apa you refer dengan lecturer you lah. Okay, application tadi kita ambil research article. Okay, batch ni kalau you nak focus on dia macam saya rasa macam ni dia tak ada keperluan aku ni. Okay, so saya prefer tadi lah publication date. Dia tak banyak. Yang penting publication date tu, and then you boleh focus on research article. And then people ni you bertengok lah kalau institution ni mungkin you nak fokus pada mana-mana universiti pun boleh. Contohlah you rasa you macam dah tak ada dah nak filter dah. So tak apa, it's okay. Walaupun result dia still 3000 lebih, tak apa, it's okay. So you boleh proceed pada you nak go through pada ni lah untuk setiap result ni. Tapi saya nak bagi cadangan lagi. Kalau you nampak tak relevance kat sini, you sebenarnya boleh sort, focus on nak tahu artikel dalam 3000 ni kan, berapa artikel mana yang paling banyak orang download. You boleh klik lah downloaded. Kalau kita nampak orang artikel banyak orang download tu, mungkin artikel tu bagus kan. Kita klik lah kat situ anda yang saya. Dan cited ni lagi bagus di mana banyak orang cite artikel tu. Dia letak kan sebagai reference dia dekat dia punya artikel lah. Dia punya research dia. Jadi you boleh juga guna. Tapi benda ni depends pada lecturer, sebab ada setengah lecturer dia tak prefer juga cited ni. Sebab kalau contohlah dia kata artikel tu baru tahun ni tapi tak ada orang cite, tak semestinya artikel tu tak bagus. Artikel tu bagus, mungkin bagus juga, cuma tak ada orang cite, masih baru lagi. Jadi sebenarnya depends on you lah. Kalau you nak tengok juga berapa orang cite tu, mungkin tahun yang 2017, 2018 mungkin ada orang cite. Kalau 2021 tu, untuk tahun ni mungkin tak ramai orang cite lah. Tapi itu artikel baru. Mungkin kalau lecturer you prefer artikel baru berbanding yang banyak orang cite, you boleh ikut lah. So kalau lecturer you kata tak apalah, it's okay. Janji you punya artikel ni betul-betul relate on you punya topik kan. So apa-apa depends on you lah. Contoh saya try je lah ambil yang banyak orang cite. Okay, daripada semua ni kita tengok. Kalau kita filter, dia akan keluarkan, dia akan letaklah paling tinggi. Okey, inilah tajuk real-time 3D human post estimation ni 2017. Sebab tu banyak orang cite, sebab artikel ni pun dah 2017. Kalau kita go through 2016, 2017, 2019. Okey, kalau 2019 ni dia lagi latest daripada 2017 kan. Tapi saya nampak artikel ni 2019, baru 2019 tapi banyak orang site. Saya rasa artikel ni memang lebih sikit lah dia punya kualitinya tu lah. So you kena tengok lah. Kalau you tak nak refer berapa orang site ni, you just tengok pada tajuk ni lah. Yang penting tajuk, you kena baca dia punya abstract, relate tak dengan you punya FYP. Itu yang penting lah sebenarnya. Okay, sebagai contoh kan, saya pilih yang 2019 ni. Okay, Tuna A Next Generation ni, saya nak dapatkan dia punya PDF. So you boleh sebenarnya direct dekat sini. Dia ada letak PDF.
format siap-siap dah. You boleh terus klik. Tapi saya prefer lagi you klik pada details tajuk ni lah. Di mana you, kalau you klik kat sini, you boleh dapat maklumat tambahan lah. Di mana kat dalam ni you boleh tengok eh. You boleh tahu tajuk dia, author dia semua. Dia akan tunjuk details dia lah. Okay. Extract dia. Okay, you boleh tengok keseluruhan eh. Reference artikel ni you boleh juga go through reference artikel ni. Mungkin ada yang berkaitan. Tapi you kena buat searching lah based on tajuk ni. Okay. Ni dia punya index term. So ada comment semua ni. And then dia ada bantu you untuk buat recommended. Kadang-kadang you punya topik tu, mungkin topik you tu tak banyak orang buat research. Jadi result dia akan sikit. So don't worry, kadang-kadang on database ni bantu you, dia akan recommend you artikel-artikel yang berkaitan dengan keyword you tu. So you boleh klik read more lah. Kalau you nak focus on recommended punya. Kalau tak, you just klik just tick close. Okay, so kat sini juga you boleh juga download PDF. So tak, kalau dekat depan tadi pun boleh, kat dalam ni pun boleh. So tak ada masalah. Jadi dia banyak info lah. Kalau you nak focus on proceeding ni saja, you boleh cross kat sini eh. Boleh tengok proceeding ni punya artikel dalam tu. Dia banyak, dia cross lah. Dia deepkan search you lagi lah. Focus on, kalau ni you focus on tajuk, tapi dia ada bagi tambahan pada lain-lain maklumat lah. Okay, you nak tengok author ni punya artikel lain dia yang dia buat, semualah banyak dalam ni. Tapi yang pentingnya you nak artikel ni kan. Kalau you nak artikel ni, just klik sahaja PDF. Yang penting itulah, basically you kena tahu ni. Yang tadi tu tambahan sajalah saya share dengan you. So inilah artikel PDF you yang full text ni. So kalau saya suka scroll sampai habis, saya akan tengok references. Ini adalah full text lah, full article, full paper lah. Kalau full paper macam ni, so okay lah, you boleh masukkan sebagai reference ataupun you nak buat literature review you nanti untuk topik you kan. So you download ataupun you print lah. Ni kira macam final lah, inilah yang sebenarnya you nak kan. Artikel yang berada di dalam database lah. Artikel ni semua ni kalau dekat you, kalau you Google, you takkan dapat. Mungkin ada yang open source lah. Tapi kebanyakan yang kita langgan ni memang tak ada lah dekat Google biasa tu. Tak ada eh. So, inilah sebenarnya yang you nak kan. You hanya klik saja dekat PDF punya format. Icon PDF. Okay. So, untuk PCM ni okay setakat ni? Saya nampak you boleh. Nanti you boleh cubalah nanti lepas ni. So, yang lain ni tambahan ni you boleh explore lah eh. Okay. So actually sign in register ni depends on you. Macam kalau ikutkan tak perlu sign in pun tak apa. Dia kalau you nak sign in, you kena register dulu lah. Dia sebenarnya tambahan lah kalau you nak sign in ni. Mungkin you nak sign in ni kadang dia akan bagi you info-info tambahan kan. Dekat email you ke ataupun you nak simpan apa ni artikel ni, dia punya tambahan tambahan sikit lah kalau you sign in. Okay, macam dia kan detect lah you ada nak save you punya history history searching. Dia adalah dia punya kelebihan sikit lah. Kalau tak pun tak perlulah, dia bukan compulsory lah eh. Okay, tu untuk ACM. So saya boleh share satu lagi dekat you. Ni ada banyaknya e-book eh. E-book ni you boleh cuba jugalah. E-book ni dia yang pihak kami apa ni? Pihak kami belilah eh. Yang mana yang kadang-kadang kita dulu kita langgan lah banyak, sekarang kita dah banyak belilah, one time purchase. Kita terus belilah. Yang mana yang tak dapat full tu mungkin itu kita dah stop langgan lah sebab kita dah ke arah beli. So dia ada banyaklah. Okey. Untuk on database ni ACM. Yang kedua IEEE. IEEE ni pun bagus juga sesuai dengan you punya bidang. Okay, mungkin you boleh cuba. Saya nak tunjukkan yang lain. ProQuest ni untuk online database yang fokus on thesis you. Kalau you nak cari thesis and dissertation, you boleh gunakan platform ProQuest lah. Okay, kalau bukan dia bukan research article tau, dia thesis. Thesis paper tu. Yang memang beratus-ratus page tu kan. Yang ni lah. Tapi depends lah kalau you punya FYP tu
supervisor you kata you boleh juga ambil you bolehlah ambil. Okay, so yang seterusnya sign direct, scoper, web of science. So saya nak tunjukkan yang kedua ialah sign direct. Sebab database ni famous. Okay, saya tunjukkan yang kedua ialah sign direct. So sign direct ni interface dia lah. Dia lain sikit kan. Dia tengok lah setiap database ni interface dia tak sama. Tapi proses searching tu sama. Dia akan appear macam ni. Jadi kalau sign direct dia appear macam ni. So you masukkanlah keyword you. Saya masukkan keyword tadi lah, object detection ni. Saya nak gunakan keyword dulu. Saya nak tengok berapa result dia sebenarnya. Okay, setiap database dia ada provide basic search. Ini basic search. Ini advanced. Advanced ni kadang-kadang dia boleh gunakan boolean. Kadang dia akan letak boolean and or not to. You just masukkan maklum, masukkan keyword sajalah. Okay, dia lebih spesifik lah searching dia. Kalau basic ni dia simple saja, basic search. Okay, object detection ni, klik saja kat sini. Okay, and then dia akan appear macam ni, result dia. Okay, so ada result 290K lah. Tapi kat sini saya nak letakkan quotation mark juga macam tadi. Okay, kita akan nampak lah beza dia. 290 jadi 14,000 saja. Okay. So untuk sign direct ni pun sama, dia ada refine result juga. You boleh refine. So untuk sign direct ni dia banyak sikit dia punya kategori. You boleh refine by subscribe journal, di mana untuk makluman setiap online database kita langgan ni, yang kami langgan ni, tak 100% you boleh dapat full text. Maksudnya ada juga yang kita tak langgan. Maksudnya kita tak langgan untuk you dapat full text lah. Jadi yang mana tak dapat full text tu, sebenarnya you boleh guna platform interlibrary loan. You boleh mohon dekat OPEC, ada satu link dekat bahagian my account tu kan. Interlibrary loan, you boleh guna platform tu lah untuk pihak kami cari dekat universiti luar. Ataupun you boleh email kat saya, saya guide untuk you proses interlibrary loan tu. Okay. Ataupun you boleh tanya kat Telegram pun boleh. So kat sini you kena refine dulu lah. Kalau subscribe ni, kalau you klik, dia akan keluarkan lah artikel yang bukan full text. Kalau mungkin you tak nak pening-pening, you tak nak, mungkin you nak cepatkan, you nak fokus on artikel yang dilanggan oleh pusakan UiTM saja, you boleh klik lah. Kalau yang selebihnya tu, you memang tak boleh, dia takkan keluar result tu lah sebab bukan full text kan. Tapi kalau you takkan nampak lah artikel, contohlah pada saya lah, kalau yang macam full text ni dia akan keluar macam ni. Di mana inilah artikel yang full text. Kadang-kadang dia akan keluar yang tak ada tau. Ni open access ni memang free. Kita tak langgan pun memang database ni bagi free. Kadang-kadang dia tak keluar, dia keluar open access. Kadang-kadang dia tak keluar open access ataupun full text tau, dia macam kosong. Itu adalah artikel yang tak dilanggan lah. Okay. Ni semua dia keluar yang depan ni semua full text kan. Tapi kalau you nak yang betul-betul full text, you tak nak yang tak full text, you just klik lah refine ni. Pada 14,000 ni dia akan jadi sikit je, ada 3,000 lebih je kita tak langgan. Tapi kebanyakannya kita langgan . Jadi contohlah, ini kita nak refund by subscribe journal. So kat sini pun saya nak minta you apa ni, klik pada 5 tahun saja. Main nampak. Aku boleh ajukan kau di sini. Kena 6,000 kan. Kalau you nak fokus, kalau you rasa banyak result ni, you boleh fokus pada tahun terkini lah, 2020. Okay, 2022 ni kenapa? Tahun ni pun belum masuk lagi kan? Dia kadang-kadang dia ada setengah artikel tu dia publish awal. Dia publish online dulu. Printed tu kemudian. So kadang-kadang you boleh dapat artikel tu yang full lah. Tapi ada setengah tu yang hanya abstract. Tapi dia keluarkan dulu yang abstract punya apa ni, paper. So 2022 ni sebenarnya, kalau you berdapat full text, okey lah. Kalau tak, you tak dapat lah full text. Dia just macam draft ataupun artikel yang bukan full lah. Kalau you macam you nak tengok, you boleh proceed. Kalau tak, you just, so depends on you lah macam mana. Okay, kalau you nak fokus tahun, saya letak 2020, 2021, saya ambil juga sebab mungkin ada yang full, rugi juga. Sebab dia baru lagi kan, baru sangat. Tapi dia publish awal sikit. Yang mana full text tu, you boleh tengok lah yang mana ada. So 3 saya ambil 4,000 lebih. Okay, so you boleh tengok yang kat bawah ni, saya nak ambil research article ada 4075 je. Saya klik.
So dia akan refine lah. So contoh kat sini publication title ni journal, journal article you nak fokus pada mana. Ni subject area. Untuk result you ni, dia ada relate juga dengan engineering dan juga neuroscience and so on lah, medis, medik semua ada. Tapi kalau you punya FYP tu memang fokus on betul-betul pure computer lah, computer science je, dia tak ada relate dengan medik ke apa-apa semua ni. You boleh klik lah kat sini, computer science ada 2000 lebih je kan. So open exam ni yang free tadi tu lah, so tak perlu pada saya. Kalau you tarik ni nanti tak dapat yang yang kita langgan tu, yang full text yang kita langgan. So rugi kat situ lah. Ini just ignore lah. Okay, so 2000 lebih ni you rasa okay, you dah boleh go through lah one by one. Kalau kat select ni dia takkan keluar yang downloaded cited tu. Dia just letak simple je, relevance dengan date. Date ni dia kan fokus on tahun 2022 ke atas. Kalau you ambil date ni lah. Tapi kalau tak, you nak fokus on relevance dulu. So by relevance you just ignore. So by default dia buat relevance lah. Okay. So you boleh download terus ataupun you boleh baca extract kat sini. Okay, dia boleh baca kat sini. So you tak perlu nak klik kat sini lah. Tapi saya ni memang suka tengok details dia. Sebab saya nak tengok details artikel ni. Saya suka tengok dalam ni sebab saya nak tengok artikel ni, artikel tahun 2021 tahun ni. So you boleh tengok juga option lain. You boleh tengok recommended article dia ada bagi. Kalau macam kat depan tu dia tak keluar semua kan. Dia keluar simple je. Tapi dalam ni dia keluar macam-macam. Kat situ you boleh dapatkan idea lagi lah. Mungkin result you tak banyak, you boleh cross dekat bahagian recommended article. So artikel ni tak ada orang site lagi sebab baru lagi. Baru tahun ni bulan pun bulan depan kan. Dia publish awal sikit. So you boleh tengok extract dia, and then you boleh tengok artikel author ni. You nak go through author ni pun boleh. Ni journal dia. Artikel ni berada dalam Neurocomputing Journal. So you nak tengok koleksi dalam journal ni, artikel dalam journal ni pun boleh juga. Mungkin ada juga artikel lah yang relate dalam dalam ni juga artikel. Tapi dalam focus on journal ni lah. Dia dalam, you nak fokus volume ni pun boleh. So details ni dia banyak lagi lah option untuk you tambahkan lagi you punya result je lah, kalau increase result you sikit lah. Saya bagi maklumat lah lebih kat sini. So ni contoh lah. Ni info tambahan lah, ada orang tweet artikel ni dekat social media kan. So banyak lah kat sini. Kat sini pun you boleh sign in jugalah untuk you dapatkan apa ni artikel, mungkin ada artikel baru. So pihak pembekal online database ni dia akan email you kan. So you boleh simpan search you punya history, you beritahu history searching you, ada banyak lah untuk antaranya. Tapi kalau you tak nak pun tak ada masalah kan. So depends lah macam mana. Okay, so ni untuk sign direct lah eh. Sign direct ni okay. So untuk dua database ni okay setakat ni lah. Saya share dengan you. Ada apa-apa nak tanya sebelum kita tamatkan lah pukul 12:30 sekejap lagi. Sebab saya nak share yang lain pun saya rasa takut you lah kan. Lama sangat pula kelas ni. Sepatutnya saya nak buat semester break pula. Nak buat break session. Lupa dah sampai 12 lebih dah. Tak apa kan? Boleh lah. Sorry lah kalau saya nak buat tadi saya lupa. Sebab excited sangat nak share kat you. Sampai lupa dah. Harap-harap tu lah you tak ni lah kot kan. Okay lah kan setakat ni. Takut ada nak pergi toilet ke apa ke. Risau juga. Sebab kelas saya kan lama 2 jam kan. Okay. Sorry lah ya, dah 2 lebih lah. Nak buat break pun dah nak ujung-ujung dah. Okay tak apa. At least you dah nampak lah eh. Ada 2 on database tadi yang saya share. Mungkin yang lain-lain ni you boleh cubalah. Kalau Scopus dengan Web of Science ni saya nak tunjuk kat you tak boleh sebab 2 database ni dia macam dia ada lagi maklumat lain tau. Dia masih spesifik sikit lah. Tapi dia kalau you nak basic searching tu sama macam on database lain. You boleh dapatkan juga. Kalau 2 database ni dia sebenarnya data artikel ni artikel yang lagi berimpak tinggi lah, yang ada banyak orang cite. Kalau macam lecturer dia sukalah 2 database ni. Kadang-kadang artikel dia dalam ni.
dia nak tengok artikel dia banyak orang cite ke tak. So kadang you pun boleh juga guna kan. Tapi kalau macam student postgraduate, diorang banyak guna dua ni lah sebab research punya part kan. Tapi kalau you all tak perlu pun tak apa. Yang penting you just gunakan ACM, okay, IEEE, ProQuest, okay, Science Direct, itu yang saya share lah, Science Direct. Okay. So yang tu lah yang saya nampak yang yang you boleh cuba tengok. Kalau ada, mungkin you nak guna option babi untuk e-book, you boleh search tajuk you tu dalam e-book. Okay, ada juga dekat, okay, dalam ni tak ada e-journal. Bidang you tak ada e-journal. Ada online tablet dengan e-books lah. E-book ni sama je, kalau you search pun, you tengok tajuk tu kalau ada, okay lah you boleh juga guna platform e-book lah. Okay. Aduh, member aku pula. Kita cubalah nanti eh. Lambat sikit lah. Ni e-book. So e-book ni dia ada searching jugalah. So saya try lah tadi object detection tu. Sebab e-book ni dia tak banyak koleksi dalam ni. Dia sikit je. Kita tengok ada tak object detection. Kalau tak ada tu, you kena guna e-book lain lah. Sebab dia koleksi dia tak banyak. Kalau ada, you boleh dapat. Tapi tapi yang besarnya on database lah. ACM lah tu dia punya koleksi besar. Kalau e-book ni koleksi dia tak besar. Okay. Kalau ada, lambat lah internet saya ni. Okay. Tapi tak apa, saya buka sesi soal jawab. Soalan kau ada nak bertanya. Bolehlah tanya kat saya sekarang. Kalau ada nak bertanya, mungkin ada yang confused lagi kan. Habis tu pula ada ni, ada innovation kat sini. Dengar eh bunyi tu. Dengar juga kan, katalah 12.20 dah. Okay, ada nak tanya ke? Ada nak share pun boleh. Nak share dengan dengan kawan-kawan you ke? Oh, ataupun nak ada nak tanya ke setakat ni? Lambat ni tapi tak apa. You just search je ni. Ada, jap-jap. Mana soalan dia? Kat atas eh? Doktor. Tak. Mantap. Soalan. What the fuck? Oh. Kalau return tu tarikh pemulangan tu sebenarnya sem depan. Bulan je. Bulan 2022 bulan 4. Lambat lagi sebenarnya. Sebab kita panjangkan tempoh sebab tak ada denda. Tapi better lah kalau in case lah you nak pulang, you boleh pulang by post. Maksudnya inisiatif you untuk pulang sebab you takut risiko kehilangan kan. You takut lupa ke apa, you boleh pulang lah semula kepada pihak kami. Dan dia ada dia punya alamat dia lah. Kalau contohlah you nak pulang, you boleh, you boleh nak tahu lebih lanjut, you boleh email saya lah ataupun boleh tanya kat Telegram alamat, alamat apa ni, apa ni, alamat library tu. Tapi saya rasa masa email tu dia dah ada bagilah maklumat tambahan. Ataupun you nak reply email, so you boleh reply untuk kita guide you dengan lebih lanjut lah. So dia sebenarnya pulang ni kita akan bagi tahu tarikh pemulangan tu dekat email tu. Tarikh dia semester depan lah kita akan letak sebab tak ada denda. Tapi kalau you tak berani nak pegang lama-lama tu, you boleh pulang lah. Ataupun you boleh, yang dekat-dekat sini boleh walk in, boleh hantar buku dekat kami ataupun dekat luar tu ada machine book drop. Just letak dalam tu, cuma you kena dapatkan receipt dalam book drop tu lah. Sebab kalau you tak ni takut kita tak, kita jelas tak tahu bila you pulangkan kan. Tapi setakat ni tak ada denda, so okey lah setakat ni. Kalau ada denda tu nanti dia akan berjalan denda tu. Tapi setakat ni denda tak ada, so tak ada masalah lah kalau you letak kat dalam book drop tu pun. So it's okey lah sebenarnya. Okey, so ada untuk BDS tu okey setakat ni eh. Oh, ada bagi tajuk kat saya keyword, banyak keywordnya. Sorry lah tak perasan. So boleh cuba keyword tu tau. Banyak ni kan, ni team saya lah share. Terima kasih lah Cik Dukan Lain ni share.
Saya ada soalan. Nenek, soalan ni soalan tadi tu ke? Nazmi. Ya, soalan tadi tu. Oh, tu yang tadi kawan tolong bagi tahu tu ya. Ya. Baik kawan you bagi tahu. Baguslah. Kelas. Geng you kot. Aduh. Oh. Ke kelas, ketua kelas. Geng dan ketua kelas. Yo, dua-dua. Okey. Ni mesti dah lama tak jumpa lah you all eh. Mesti rindu lah nak jumpa. Yalah, ODL kan. Tak tahulah saya depan, best friend. Ikhbar ni pun best friend dengan tadi tu kot. Tak relax lah. So mesti you all rindu kan? Mesti dah lama tak jumpa masing-masing ni. Jumpa dekat online je lah ya. Jadilah jumpa online pun. Okey lah kan. Berjumpa jugalah. Okey, ada nak tanya ke? Soalan-soalan. Saya nak tunjuk banyak nanti you all. Banyak sangat info pening pula kan. Saya tunjuk dua je kat you. Yang tadi ibu tu sama je. You just letak searching je. And then sebelum saya tamatkan sesi ni, nak minta you all isi feedback form tau. Isi feedback form tu you kena pergi dekat IKKM ni. Klik pada penilaian survey ni. Ada tak kawan saya share? Ni. Klik kat sini eh. Klik tu. Dia akan keluar macam ni kan? You all klik je sign in with Google ni. Pakai Google IC Suar tau. UITM punya kan? You all IC Suar kan? Klik saja, ambil je you punya UITM punya Gmail. Macam kami pun ada Gmail UITM. So dia akan pilih macam ni. So macam kat sini, klik saja participant survey. Klik kat sini sebab banyak kan sini. You all takut you all tak, you opening kat sini lah saya takut. Sebab banyak student dia tak isi sebab dia tak tahu kot. So dulu dia direct je lah. Tapi sebab ni, sebab kita ada platform macam ni, kita nak memudahkan sebenarnya untuk semua. So tapi untuk you nampak macam pening kan. Tapi tak apa, you ambil je ni. IKKF participant survey. Okay, dah klik kat situ. Masukkan ID tadi. Ada tak kawan saya bagi ni? Team saya bagi ni. Ambil ni. Copy P4VJ5P2. Saya telah diberahi oleh master. Paste kat sini and then submit. Dia buat apa lagi? Dia pun tak tahu dia buat apa. So you isilah penilaian. Daripada setiap kelas sana memang kita akan buat penilaian lah. Mungkin pihak saya sendiri akan buat tambah baik lah. Apa-apa yang saya perlu tambah baik, saya akan tambah baik lah. Kalau nak komen apa-apa, komen je lah kat sini. Kut saya nak kena apa-apa kan, nak tambah apa-apa yang patut. You all boleh lah. Maklum kat sini eh. And then you submit je lah. So kita akan terima lah you punya feedback. Itu yang saya dapat. Saya nak share sebab saya nampak banyak tak tahu kot nak klik tadi yang link tadi tu. Okay, 12:25. Ada tak apa-apa yang you all nak tanya? Saya haraplah you all join kelas dengan saya lagi lah kot. So saya boleh lah share dengan you kan. Saya tak nak lama-lama sangat kelas dengan you, takut you jadi banyak sangat kat otak ni kan, dia pening pula kan. Sebab dia kalau kelas ni, even saya sendiri pun join apa-apa, masa first-first tu ada hujung-hujung tu dah macam ni kan. So saya pun faham lah. Jadi tak apa, untuk digital collection ni you boleh cubalah yang lain. Boleh cuba try yang lain eh. Banyak ni kat sini, you boleh cuba. Nanti you join lah kita punya telegram tu, dah join dah. Kalau join telegram tu, kalau nak tahu lebih lanjut dah, kita share lah info dalam tu. Okay. Student at PST lah kat mana. Ada tak kawan saya share? Mana? Tak ada. Ada. Okay, tak apalah. Okay, so 26. Ada nak tanya ke? Setakat ni? Apa-apa? Tak ada soalan. Tak ada. You all ada kelas yang petang ni? Ada. Oh ada. Itulah 12:30 kan. Tak apalah, saya rasa setakat ni. Itulah saya kat sini pun dah bising dah. So saya rasa setakat ni sahaja yang saya dapat share dengan you all. InsyaAllah ada masa peluang lagi saya akan cuba share lagi lah dengan you all untuk modul-modul yang lain lah. So saya tamatkanlah sesi kelas pada petang ini eh. So terima kasih semua dan diharapkan sedikit sebanyak input yang saya share tadi tu bantu you all lah untuk dapatkan artikel yang diperlukan lah. Okay, so setakat ini sahaja. Terima kasih.
Take care semua. Good luck. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih. Sama. Assalamualaikum. Terima kasih. Okay. Take care semua. Take care. Okay. Aku sebelum di level 3 boleh lah. Bully sel. Auto-auto dia. Dah di level 3. Aku yang bully bodoh.